Kita hari ini mendapat mendengar pembentangan daripada Jabatan Perangkaan Malaysia tentang banci penduduk dan perumahan Malaysia, iaitu banci 2020 yang akan dilakukan melalui dua fasa. Yang pertama adalah fasa pertama e-census yang menggunakan online dalam atas talian, iaitu 7 Julai hingga 30 September bulan ini. Manakala fasa kedua akan bermula iaitu secara bersemuka. Pegawai-pegawai banci akan datang ke rumah pada 7 hingga 24 Oktober 2020. Jadi saya nak ingatkan, ya, mungkin ramai yang tak mahu pegawai banci datang ke rumah kerana terpaksa bersemuka dengan pegawai-pegawai banci. Sebab itulah kajian menyediakan banci secara online. Ya. Dan setakat hari ini, hanya 1.5 juta saja yang selesai mengisi e-census ini. Membuat bancian, memberi jawapan bancian secara online. Hanya 1.5, kerana sasaran kita adalah 32.7 juta rakyat Malaysia. Yang buat secara online hanya 1.5 juta. Dan kita ada masa lebih kurang 15 hari lagi, kerana tarikh tutup untuk e-census ini secara online ini pada 30 September. Jadi kalau nak mengelakkan daripada bersemuka dengan pegawai-pegawai banci yang akan datang ke rumah, maka eloklah dalam masa 15 hari ini mendaftar ataupun membuat jawapan bancian secara online. Kalau tidak, mulai daripada 7 Oktober, pegawai banci akan datang ke rumah. Dan walaupun kita telah pun menetapkan SOP yang ketat bagi operasi banci di tempat kediaman persendirian dan tempat kediaman institusi. Ini termasuklah pegawai-pegawai banci, petugas banci yang mesti menggunakan pelitup muka, membawa hand sanitizer sewaktu banci secara penjarakan sosial, dan tidak boleh minum, jangan sajikan makanan di rumah. Orang kita ni, orang rakyat kita ni, rakyat Malaysia ni sangat suka kalau orang datang rumah beri menjamu makanan. Jadi untuk banci ni kalau boleh elakkan daripada memberi jamuan makanan untuk sama-sama makan bersama-sama di rumah dan sebagainya. Walaupun saya nasihatkanlah, kalau kita tak mahu perkara seperti itu berlaku, sila buat menjawab bancian kita secara online. Pautan e-census boleh dicapai melalui laman sesawang www.my.mycensus.gov.my. Jadi boleh, ada masa lagi selama 15 hari.